Apa itu kemurungan? Apa itu kemurungan? Kemurungan adalah gangguan perasaan seorang yang menyebabkan seorang itu berasa sedih yang berkepanjangan, keletihan, dan ketiada tenaga, cepat marah, serta hilang minat dalam aktiviti harian. Ia berlarutan sekurang-kurangnya dalam masa 2 minggu. Penyakit ini boleh didapati oleh sesiapa saja, tidak kira umur, jantina, atau bangsa. Kemurungan boleh berlangsung sehingga berbulan-bulan atau bertahun-tahun. Sebagai pencegah kemurungan ini, pertama, kita boleh ketahui penyakit kita sendiri. Kedua, patuh kepada ubat-obatan dan rawatan susulan yang diberi daripada dokter. Ketiga, bertenang dan sentiasa bersikap positif. Keempat, rancang keuangan sendiri. Kelima, amalkan gaya hidup yang sehat. Keenam, menyertai aktiviti yang akan membuat kita rasa gembira, contohnya bersenam, menonton wayang, menyertai aktiviti keagamaan atau sosial. Dan yang terakhir, pecahkan tugasan yang besar kepada yang kecil dan berikan keutamaan. Kemurungan ini maksudnya ada masalah dari keluarga, dia bapak cerai, itulah masalah dia. Anak mendapat dia sedih kan, nangis kan. Kalau gitu kira punya Faktor dia lah penyebab dia, ya penyebab dia ada salah satu itulah kemurungan penyebab dia. Kalau macam berdasarkan itu faktor semua tuh menurut kamu ataupun yang selalu dengar di televisi, apa dia punya kesan? Ya kamu tahu lah. Kesan dia kayak kemurungan ini pikiran singkat. Maksud dia tinggal mengambil dada, kan? Ya. Dada membunuh diri. Itu pikiran yang paling singkat lah. Itu ya kesannya lah. Jadi bagi Tuhan kan bagaimana menangani ataupun mengatasi negara ini. Kita mesti kalau mengatasi masalah ini bertemulah salah seorang ahli keluarga yang boleh dipercayai untuk menasihati kita lah, kan? Menasihati kita lah. Antara elemen pencegahan ialah falsafah pendidikan kebangsaan. Falsafah pendidikan negara adalah jelas ingin melahirkan warga negara yang seimbang dalam aspek jasmani, emosi, rohani, intelek, dan sosial. Ini bermaksud sejak bangku sekolah lagi, sistem pendidikan negara perlu menyamai keadaan kesihatan mental. Pendidikan negara seharusnya mempunyai kaedah yang unik untuk membentuk pengetahuan dan keseimbangan diri. Ia dengan cara menggabungkan kaedah budaya masyarakat serta pembentukan sikap dan nilai disiplin yang tinggi untuk menghasilkan nilai spiritual yang membawa kepada kekuatan emosi dalam nilai-nilai kehidupan. Pemikiran seperti mementingkan peperiksaan perlu diseimbangkan dengan pentingnya nilai-nilai kemanusiaan dan penjagaan diri dalam mengejar ilmu pengetahuan. Sekolah ataupun pusat pengajian dijadikan tempat pusat motivasi dan konselor berperanan secara proaktif berbanding pendekatan berstruktur. Di sekolah, slogan bimbingan dan konseling untuk semua bukan yang sakit perlu disuburkan idealismenya untuk mengurangi pemikiran bahawa konseling hanya bagi mereka yang bermasalah. Bagi saya antara pencegahan ataupun langkah-langkah yang boleh kita ambil untuk mengatasi kemurungan. Oke, pada zaman sekarang kita lebih aktif dalam sosial media, contohnya Twitter, Instagram, Facebook. Bagi saya kita boleh mengikuti ataupun follow influencer yang terkenal, yang lebih kepada benda-benda yang positif, gitu. Mungkin kalau daripada mungkin agama Islam kita boleh ikut influencer ustaz, gitu kan. Kalau di tapi pada saya kita lebih kepada ajaran agama lah, dengan agama.
untuk mengatasi ataupun menganilah kan begitu. Bila kita kurangnya pegangan agama itu, di sana kita cenderung untuk ada niat yang negatif kepada diri kita. Itulah itu kepada pemurungan. Yang berhubungan dengan pemurungan, pendidikan dan juga ambil berat daripada ibu bapak. Dan seperti yang ulas tadi, pemurungan ini kita lebih kepada bagaimana untuk cenderung untuk mendapatkan didikan agama lain. Didikan agama, and then individu itu tersebut haruslah berpandukan agama untuk salah satu menengani lah gitu kan. Bila kita jauh dengan kita punya pegangan agama, kita kurang ajaran agama, di sana kita iman kita dalam diri kita tidak kuat untuk lawan Emosi